adalah CVA. Menang wang tunai RM100,000 dan sebuah kereta. Anda boleh menyanyi, menari, memetik, membaling, memukau ataupun mempunyai bakat luar biasa. Tanya anda bakat apa lagi yang kami cari. Rakamkan video bakat anda kepada Bakat OHSEM Malaysia untuk menangi hadiah wang tunai sebanyak RM100,000 dan sebuah kereta. Uji bakat bermula sekarang. Sila layari her.tv untuk maklumat lanjut.